Hey, what's up, bro? Jap, tengah shooting ni, Iya ke? Okay, masuk sekali ya. Okay. Dia yang baru habis SPM. Saya Lin Jun An. Saya Adin Azman. Dan kami pelajar asas sistem Cohort 6. Hari ini, kami akan cerita tentang experience-experience yang kami telah melalui masa-masa di pertandingan debate ataupun PEDAA, pertandingan debat antara asasi. Let's go. So, ingat tak masa kita kena selected untuk nak pergi debate hari tu? Yang mana? Yang kita hari tu kan, kita kan nak minat nak debate tapi tak ada experience. Oh, ha, ingat. Tu, masa tu kita terus kena debate dengan tanpa pengalaman. Betul. Kita first time kita kan first lawan. Lepas tu, rasanya kita ada dua stage kan. Satu debate yang memang ada tajuk, satu lagi debate random. Maknanya kita dah dapat tajuk awal-awal untuk first stage, second stage random. Maknanya dia bagi waktu tu juga on the spot kita ni untuk selection. Tu memang aku lah. Nak ingat tu, lepas tu kan terus lawan dengan senior. Ingat? Dapat-dapat je dah selected. Lepas tu tiba-tiba senior panggil, cakap okay, kita punya first exercise kita lawan. I was like, dah lah senior tu berapa tahun experience sejak dia sejak dia kecil dah ada experience nak debate. Memanglah kita cok sikit kan. Tapi kan, apa yang kita buat so kita boleh kuat lah, kuat dalam debate sikit ni. So from time to time kita orang practice and then practice sampai before kita orang pergi competition, kita orang ada rasanya ada dua kot friendly kan dengan university lain. So we gain a lot of knowledge from there, daripada coach university lain comment kita and then what do we need to improvise kan. Masuk pertandingan tu, I think I had butterfly in my stomach, so much butterfly. For me, tak adalah nervous sangat. Nervous tu ada tapi santai lah, santai. Santai sikit-sikit. But ingat tak, sebelum ni kita kan tak pernah cakap kan. Lepas debate kita kan terus bro dah kan. Kita macam dah rapat dah. Daripada tak kenal terus jadi rapat gila. Sampai sekarang setiap hari kita orang jumpa. Betul-betul. Jun, I rasa apa yang kita dapat daripada debate ni? Debate ni kan, so most importantly kan, dia dapat cara how to speak publicly, how to just voice out your opinion. Berani je cakap. Even though opinion kau macam, your opinion macam tak ngam dengan orang tu kan, but still your opinion matters in this case. So untuk sebagai seorang debater, you know how to voice out your opinion much more intelligently. Betul kan? Betul. And also saya rasa critical for us, and bukan setakat kita as a debater but orang kat luar sana juga, it's very critical for us to ada critical thinking. Sebab apa? Sebab ingat tak yang every time kita buat preparation for pertandingan interasasi, kita diberi masa 30 minit sahaja. 30 minit. 30 minit before tu baru dapat tema. So macam kita kena brainstorming sangat laju kan. Lepas tu tak ada, most importantly, tak boleh cari internet. Tak boleh. Memang info semua kena dah ada dalam otak lah. But this is what debate lets you to have. Betul. Gain experience and you have basically critical thinking skills and most importantly, teamwork. Kita dah macam family dah sekarang. Betul kan? So, kalau korang nak ada banyak lagi experience ataupun nak experience macam kita orang, kalau adik-adik ada rasa macam nak pengalaman macam kita hari ni ataupun nak juga debate juga sebagai pelajar asas sistem, jangan lupa jadikan asas sistem sebagai pilihan utama di UPU. #AsasSistem pilihan pertama.